orang dulu. Bagi feedback sikit rasa macam mana? Sebab dah lama tak apa maintain badan ni kan. Dah almost setahun setengah, 2 tahun kot. Alhamdulillah rasa macam clear semua benda. Even tak ada injuries kan. Tapi rasa maintenance tu sebab akak memang aktif kan. So memang setiap bulan kita ikut main akak lah untuk kita servis badan. Memang saya akan repeat every month. Thank you. So Kak Ayah macam mana? Saya tak pernah buat sports massage ni yang pertama. So saya better lah daripada first dulu. Memang saya sakit daripada atas ke bawah. So dah improve dari atas. So kita kena maintain bawah lah. So lepas ni bolehlah datang. Boleh datang lagi. Boleh booking dululah. Akan datang. Okay, thank you. Tapi kita kena tanya dengan ni lah, pakar tu kan. Dia akan bagi tahu bila kita perlu kan. Betul. Okay, terima kasih.